Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan membuat pembentangan tentang laporan aspek penilaian kesihatan mata bagi murid ketidakupayaan penglihatan. Okey, di dalam pembentangan ini saya akan menerangkan kepada kamu semua tentang yang pertama, kepentingan penilaian kesihatan mata bagi MBPK ketidakupayaan penglihatan. Yang kedua, proses saringan dan ujian mata yang merangkumi konsep dan pelaksanaan saringan penglihatan, menilai kebesesanan pelbagai ujian penglihatan dan yang ketiga, fungsi instrumen dan prosedur pelaksanaan ujian saringan yang digunakan. Seterusnya kita pergi kepada bayar data MBPK. Okay, nama murid tersebut adalah Ahmad bin Saleh. Umur 16 tahun. Jantina lelaki. Tarikh lahir pelajar tersebut 15 Mac 2013. Sekolah, dia bersekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Seri Mawar. Kelas tahun 6 integrasi pendidikan khas. Kategori MBPK ketidakupayaan penglihatan. Jenis masalah glaucoma congenital. Okey, macam mana dia boleh dikategorikan MBPK ketidakupayaan penglihatan dan jenis masalah glaucoma congenital. Ini sebabkan oleh dia telah menjalani ujian penilaian kesihatan mata pada usia 8 hingga 10 tahun. Okey, jadi apakah kepentingan ujian penilaian kesihatan mata ni? Jadi, kita terus kepada kepentingan penilaian kesihatan mata bagi MBPK ketidakupayaan penglihatan. Yang pertama, mengesan masalah penglihatan seawal mungkin. Penilaian mata membantu guru, ibu bapa dan pakar kesihatan mengesan masalah penglihatan seperti rabun sejak awal supaya rawatan boleh dilakukan segera sebelum keadaan menjadi lebih teruk. Yang kedua, membantu dalam penentuan keperluan pendidikan khas iaitu penilaian mata membantu tentukan tahap penglihatan murid dan penempatan mereka di sekolah yang sesuai. Seterusnya, yang ketiga, menentukan kaedah pengajaran dan alat bahan alat, alat bantu mengajar yang sesuai iaitu penilaian mata membantu guru memilih ka kaedah pengajaran dan alat bantu seperti Buku cetak besar, braille atau kanta pembesar supaya murid tersebut dapat belajar dengan lebih berkesan Yang keempat, menilai kualiti hidup dan keyakinan diri murid Apabila masalah perlihatan dikenal pasti dan dibantu, murid tersebut akan lebih yakin, boleh berdikari dan aktif dalam pembelajaran serta kehidupan seharian Okey seterusnya kita pergi kepada konsep saringan penglihatan. Okey definisi secara ringkas secara umum saringan penglihatan ialah pemeriksaan awal dan ringkas untuk mengesan gangguan penglihatan seperti rabun jauh, rabun dekat, astigmatism dan rabun warna sebelum gejala itu menjadi lebih serius. Okey dalam konsep saringan ni ada empat perkara. Okay. Yang pertama pelaksanaan saringan penglihatan. Ia dilaksanakan oleh guru, jururawat, sekolah atau petugas kesihatan yang terlatih. Ia tidak boleh dilakukan oleh orang yang tidak profesional. Ia dilakukan secara berkala di sekolah bagi mengesan masalah penglihatan murid sejak awal. Seterusnya alat yang digunakan untuk ujian-ujian penilaian kesihatan mata adalah serta Snellen atau Lee Symbol Card untuk menguji penglihatan jarak jauh. Yang kedua, kad bacaan dekat untuk menilai kejelasan penglihatan jarak dekat. Yang ketiga, ujian warna Ishihara Chat untuk mengesan masalah buta warna. Seterusnya, kita pergi kepada proses saringan. Okay, proses saringan ini secara umum yang pertama, murid membaca huruf atau simbol dari jarak yang tertentu. Yang kedua, petugas memahati tindak balas seperti mengecilkan mata atau memiringkan kepala. Yang ketiga, keputusan dan pemerhatian direkodkan dalam borang saringan. <coughs> Okey, seterusnya tindakan susulan. Murid yang menunjukkan tanda rabun, juling atau gangguan warna akan ditunjuk kepada pakar Mata. Murid akan diberi rawatan atau alat bantu Perlihatan seperti cermin mata atau kantar pembesar Mengikut keperluan. Okey seterusnya kita pergi Kepada komponen dalam saringan perlihatan. Okey Saringan perlihatan menangkumi beberapa ujian Penting. Yang pertama ujian ketajaman penglihatan yang menggunakan alat carta snellen iaitu untuk mengukur kejelasan perlihatan jauh dan dekat. Yang kedua, ujian warna, isyihara kad, untuk mengesan buta warna. Yang ketiga, ujian medan penglihatan, visual field test, untuk menilai keupayaan melihat objek di bahagian sisi. Yang keempat, pemeriksaan oftalmoskopi, untuk memeriksa bahagian dalam mata seperti retina dan saraf optik. Dan yang kelima, pemerhatian umum untuk menilai tanda fizikal seperti juling, mata berair atau murid mengecilkan mata. <tuh> Okey, seterusnya saya akan menerangkan dengan lebih lanjut tentang ujian ketajaman penglihatan yang menggunakan carta Snellen. Okey, tujuan utama ujian ini adalah untuk mengukur kejelasan penglihatan seseorang dari jarak 6 meter ataupun 20 kaki. Ia digunakan untuk saringan penglihatan, diagnosis rabun jauh atau dekat dan penilaian keperluan alat bantu penglihatan. Okay, sejarah carta Snellen ini ia dicipta oleh Herman Snellen pada tahun 1862. Ia mengandungi, ia mengandungi baris huruf yang semakin kecil dan individu membaca huruf dari atas ke bawah dengan satu mata tertutup Okay, seterusnya prosedur ujian okay, murid yang pertama murid menutup sebelah mata menggunakan kad atau penutup mata yang kedua murid membaca huruf atau simbol dari baris atas ke bawah pada carta Snellen tu yang ketiga ujian pula diulangi diulangi untuk mata yang di sebelah kiri pula ya yeah, dan yang keempat petugas mencatat baris terakhir yang dapat dibaca dengan betul oleh pelajar tersebut. Sikit. Cara penilaian ini pula, hasil yang dinyatakan sebagai pecahan. Contoh, 6 per 6, perlihatan dia normal. Kalau 6 per 12, perlihatan dia lemah. Semakin besar nombor kedua, semakin rendah ketajaman penglihatan. Okey, macam yang kamu semua boleh lihat, ini adalah contoh gambar carta Snellen. Jika dilihat di atas sekali huruf E, jika murid tidak dapat melihat dengan jelas huruf E itu, maka dia mengalami ketidakupayaan penglihatan teruk. Jika kita lihat di sebelah kanan tu, ada dinyatakan 20 per 200. Okey, seterusnya, kita pergi kepada ujian warna Ishihara Tat. Okey, antara tujuan utama ujian chart eh ujian warna ini adalah untuk mengesan masalah untuk mengesan masalah buta warna color blindness dalam kalangan murid atau individu. Ia dicipta oleh Dr. Shinobu Ishihara dari University Tokyo pada tahun 1917 ke okay, alat yang digunakan ialah isyaratat buku atau helaian yang mengandungi bulatan berwarna dot pattern dengan nombor atau corak tersembunyi di dalamnya. Okey, setiap plat halaman mengandungi gabungan titik pelbagai warna dan tona. Okey, seterusnya untuk prosedur ujian ini, yang pertama murid melihat satu helaian isyaratat isi cat pada satu masa yang kedua diminta menyebut nombor atau corak yang dilihat di tengah-tengah bulatan warna yang ketiga proses diulang dengan beberapa helayan lain yang keempat bertugas mencatat jawapan betul dan salah bagi menentukan jenis dan tahap buta warna okay, cara penilaian keputusan adalah jika murid dapat membaca semua nombor dengan betul penglihatan warna adalah normal. Tetapi jika murid tersilap atau tidak nampak nombor tertentu berkemungkinan mengalami mata mengalami masalah mata warna jenis merah dan hijau. Seterusnya, ini adalah contoh gambar hara Sat. Jika kita lihat gambar yang pertama iaitu nombor 12, dan gambar di sebelah dia adalah 29. <coughs> Okey, seterusnya pemeriksaan oftalmoskopi. Antara tujuan utamanya adalah untuk me untuk memeriksa bahagian dalam mata seperti retina, saraf optik dan salur darah. Itu dapat mengesan awal penyakit mata seperti glaukoma, katarak, jangkitan atau kerosakan Salaf optik okay, Alat yang digunakan untuk melaksanakan ujian ini adalah Oftalmoskop Alat seperti lampu kecil Dengan kanta pembesar Yang digunakan untuk melihat bahagian dalam mata Okey seterusnya Prosedur pemeriksaan Yang pertama Pemeriksa menyalakan cahaya dari oftalmoskop ke dalam mata Yang kedua Murid diminta melihat ke arah tertentu supaya bahagian dalam mata dapat dilihat dengan jelas. Yang ketiga, pemeriksa menilai keadaan retina dan saraf optik bagi mengesan sebarang kelainan. Cara penilaian pemeriksaan oftalmoskopi. Yang pertama, retina ataupun lapisan dalam mata dilihat sama ada terdapat tanda kerosakan, pendarahan atau bintik luar biasa. Yang kedua, saraf optik. Diperiksa bentuk dan warna bagi mengesan tanda glaukoma atau tekanan mata tinggi. Tekanan mata tinggi. Yang ketiga, salur darah mata. Dinilai untuk mengesan masalah tekanan darah tinggi atau kencing manis yang menjejaskan mata. berikut adalah contoh gambar oftalmoskop. Dan di sebelah pula adalah saraf optik. Jika dilihat di gambar yang pertama, uh, saraf optik normal. Tetapi menggunakan oftalmoskop, kita lihat di gambar yang di tengah dan gambar yang di sebelah kanan uh, telah mengalami masalah glaukoma. Okay, seterusnya, okey, sekian itu sahaja daripada saya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.